system that involve the exchange of goods and service in trade. Individuals exchange goods to fulfill personal and family needs. Okey, itu ialah sistem barter. Okey, sistem barter. Okey, di mana sebelum wujudnya wang, okey, pada zaman dululah. Zaman dulu sebelum wujudnya wang. Okey, so ekonomi tu masih bergerak, mesti bergerak. Ekonomi mesti bergerak, tapi sistem barter lah. Semua boleh faham sistem barter. Okey, mana sistem barter pun sebenarnya pada zaman sekarang ni ada juga, tapi tak semua barang lah. Okey, biasa barang-barang yang rare lah biasa sistem barter ni kan. Sekarang kalau zaman sekarang ni. Sistem barter, barter sistem. Okey, atau sistem ni lah pertukaran kan. Okey, tukaran . Tukaran barang kan. Okey, tukaran barang. Alright. Okey, di mana contoh orang tu tukar ayam dengan beras. Okey, atau tukar binatang ternakan tu, lembu tu ditukar dengan buah-buahan. Alright. Ada soalan tak? Barter system. Boleh kelas? Hello. Ada. Boleh . Alright, okay. So, kita tengok itu mengapa kita dulu ada sistem barter. Kenapa sistem barter ni tak kekal? Okay, sebab dia ada kekurangan dia lah. Okay, dia ada kekurangan dia. Dia ada banyak kelemahan sistem barter ni lah. Okay, kalau masih diamalkan pada zaman ni tak tahulah. Susah sikit lah kan. Nak menukar-nukar barang kan. Alright. Okay, antara dia punya disadvantage je lah. Okay. Ini antara disadvantage dia. Minta seorang tolong baca. Okay. Farhanis ada tak, Farhanis? Ya, saya je. Okay, tolong baca kan. Disadvantage of barter system. Okay. The disadvantage of barter system first required to double or incident of need. Second, determination of the exchange value. Third, store of value. Four, difficulty in different payment. And last, problem of disability. Okey, suara tu macam tak berapa jelas kan. Mungkin masalah lain ke, masalah lain. Okay, tapi tak apalah, still boleh dengar walaupun tak berapa jelas. Okey, itu ialah disadvantage . Okey, so ada beberapa kelemahan . Disadvantage maksudnya kelemahan . Okey, require a double condition of need, determination of the exchange value, store of value, difficulty in deferred payment. Okey, problem of disability tu kita tengok lebih detail lah. Seperti itu . Okay, require a double condition of needs. In the barter system, each trading must have a good that the other party desires. Okay, so maksudnya dia mesti kehendak yang sama lah. Kan, kalau kehendak tak sama, okay, maksudnya susah nak kita nak dapat kehendak yang sama kan. Okay, agak sukar kat situ. Okay, nak dapat kehendak yang sama. Okay, kehendak yang sama. Okay, so antara hari ni agak sukar lah untuk dapat kehendak yang sama kalau sistem barter ni. Okay, contoh orang tu nak ayam, yang tu nak beras kan. Tapi kadang-kadang tak boleh dapat persefahaman tu tak boleh dapat. Okay, so agak sukar, situlah kelemahan dia yang pertama. Okay, kemudian determination of the exchange value, nilai. Okay, nilai. Okay, ni ialah nilai lah. Okay, nilai barang. Okey, agak sukar bila guna sistem barter ni, agak sukar untuk kita menilai barang tu lah berapa nilai dia kan. Sebab dia tukar-tukar barang kan, dia tak menggunakan sebarang nilai lah. Okey. Okey, di mana ia sebab kali persetujuan sajalah, kalau setuju tukar kan. So susah nak tahu, nak tetapkan jumlah pertukaran nilai tu lah. Okey, kemudian limited by a choice. So dalam barter system, dia limit lah, maksudnya kalau anda nak beli pelbagai barang tak boleh. Okey, biasanya satu barang dengan satu barang, dua barang dengan dua barang, macam tu lah. Terlampau limit lah, tak macam kalau kita guna duit kan. Kalau guna duit pergi pasar raya macam-macam barang, ikut terpulang kepada anda lah nak beli banyak barang. Okey, so dia tak ada pilihan . Limited by your choice. Okey, limited terhad lah. Okey, terhad.
Okay, ada soalan tak sekarang ni? Kelemahan-kelemahan sistem barter. Boleh tak kelas? Hello, hello? Tak ada. Ada, boleh eh? Tak ada. Okay. Alright, so kita pergi kepada yang seterusnya. Difficulty in deferred payment. Some goods are easily perishable, spoiled or with the shed. Like fruit, vegetable, fish and eggs. Okay, agak sukar lah sebab barang-barang tu ada yang pun mudah rosak kan. Okay, macam buah-buahan, sayuran, apa, ikan dan apa telur tu dia mudah rosak lah barang-barang mentah tu. Okay. Alright, kemudian problem of disability. Okay, some goods cannot be divided into smaller units as they will destroy that particular goods. Okay, ya, setengah barang tu dia tak boleh dipecahkan kepada apa jumlah contoh ayam kan. Kalau macam kita guna duit, kita boleh timbang kilo, kemudian boleh boleh apa, tak nak beli seekor, boleh beli separuh dan sebagainya kan. Kalau macam sistem barter ni tak boleh lah. Okay, dia tak boleh, dia tak boleh divide. Okay, tak boleh bahagi. Okay, tak boleh divide kan. Okay, tak boleh divide, tak boleh bahagikan lah. So kalau nak tukar mungkin seekor ayam dengan okay, seguni beras contoh macam tu lah. Okay, ini adalah antara kelemahan-kelemahan sistem barter. Ada soalan tak? Ada soalan tak kelas? Tak ada. Okay, so tak ada, so harap boleh tambah. Okay, itulah. Selain daripada tu, kalau ada kelemahan-kelemahan yang logik ataupun yang relevan tentang sistem barter ni, anda boleh tambah. Sebab ekonomi seperti saya kata dululah di awal-awal tu, ekonomi, makroekonomi ni dia senang. Sebab dia adalah common sense atau pengetahuan am lah. Sebab dia memang berkaitan dengan kita punya kehidupan seharian sebenarnya. Okay? Jadi berkaitan dengan kehidupan seharian. Dia common sense. Dia dah lebih kurang macam pengetahuan am lah. Okay? Sebab tu kalau contoh-contoh ke benda yang relevan tu, jawapan tu boleh diterima. Okay? Tak semestinya sama dalam buku. Okay? Tak semestinya sama dalam buku. Okay, kalau relevan, kita boleh terima jawapan tu sebenarnya. Alright. Okay, seterusnya. Okay, definition of money demand. Kita tolong sorang, tolong baca. Okay, Farhan ya tak Farhan? Farhan, tengok dalam senari tadi ada kan? Tolong baca kan, definition of money. Definition of money demand. Money is any commodity that is generally acceptable as a payment for the goods and services. Therefore, money is defined as anything that acts as a medium of exchange. Alright, okay. Tu punya kipas eh. Faham kan? Okay, money is ni ialah definition of money. Bukan money demand ni sebenarnya ni. Potong demand tu. Definition of money sebenarnya. Okay, money is any commodity that is generally acceptable as a payment for goods and service. Therefore, money is defined as anything that acts as medium of exchange lah. Okay, di mana duit ni sekarang ni, okay, contoh di Malaysia, kita guna ringgit Malaysia lah kan. Kita guna ringgit Malaysia. Di mana ialah tujuan dia sebagai medium lah. Okay, untuk kita membeli dan juga menjual barang. Okay, so dia sebagai medium of exchange lah. Okay, ini adalah definisi tentang money lah. Okay, tentang money eh. Anything that acts medium macam sebagai medium pertukaran lah. Okay, kalau di Malaysia kita guna RM kan, RM. Okay, RM Malaysia lah. Okay, kalau international, contoh kita pergi luar negara, kita pergi Singapore, kita kena guna dolar Singapore kan. Kena guna dolar Singapore. Okay, kalau pergi Thailand, kena guna baht Thailand. So, bergantung lah kepada satu ekonomi tu lah. Okay. Alright, so ada soalan tak? Definition? Kelas? Tak ada. Okay, so tak ada, kita pergi function of money. Okay, function of money. Alright. Okay, function of money, kita ada berapa function dia lah, fungsi dia. Okay, yang pertama as medium of exchange, sebagai medium pertukaran. Okay, medium pertukaran. Okay, measure of value. Okay, sebagai nilai apa, untuk mengukur nilai lah. Okay, untuk mengukur nilai. Okay, store of value. So, sebagai untuk simpanan nilai lah. Okay, sebab dia kita mudah simpan kan. Okay, standard of deferred payment lah. Okay, sebagai standard
standard apa pembayaran lah. Okay, so senang untuk kita ukur. Okay, untuk ukur situlah. So kita tengok satu persatu. Okay, sebagai medium pertukaran atau medium of exchange, tak seorang tolong bacakan. Okay, Ugeswari boleh tolong bacakan. Okay, function of money. To buy goods and services, use of money facilitates the direct flow of goods and services from the procedure to the customer. The procedure will supply products to buyers at a certain price. Using money, an individual can fulfill his or her desire of various goods. As long as the individual is able to accumulate enough money to pay for the goods. Alright, okay. So ini semua boleh faham kan? Okay. Okay, so as medium exchange maksudnya, okay, wang ni boleh digunakan untuk okay, untuk beli barang dan juga khidmatan lah. Okay. Okay, beli okay, barang dan khidmatan lah. Okay. Okay, beli barang dan khidmatan eh. Alright. Okay, so duit tu akan, dia akan pergilah daripada customer, kemudian pergi kepada producer dan sebagainya lah. Alright. Okay, so dengan duit ni lah, okay, individu tu dia boleh mencapai dia punya kehendak dia kan, nak kehendak ataupun dia punya keperluan lah, sama ada nak beli barang keperluan ataupun nak membeli barang yang dia minat lah. Okay. Okay, saya ni tak masalah kan. Okay, kita balik. Okay, sebenarnya function dia yang kedua, function yang kedua, function money. Okay, okay, Keswarida, Farhanda. Okay, Nurul Hafizah dia tak? Nurul Hafizah. Tak Nurul Hafizah. Ada. Okay, boleh tolong baca kan? Function kedua mana? First, a measure of value. An individual can measure the value of a good directly and clearly because money has a certain unit of measurement. For example, the currency in Malaysia is ringgit and sen. Good X may be valued at 15 ringgit and good Y may be valued at 50 ringgit. A buyer who wants to buy one unit of good Y does not need to determine the value of good Y compared to the other goods, because all the goods in an economy can be stated in the same unit of measurement. The values of different goods can be added up. This means that money can be used as an accounting unit. Okay, terima kasih. Okay, so as measure of value maksudnya, okay, so kita barang-barang tu boleh di, dia ada nilai lah. Okay, ada nilai. Okay, so ukuran nilai lah. Okay, ukuran nilai. Ukuran nilai lah. Alright, okay, so melalui adanya wang ataupun duit ni, kita boleh nilai lah. Okay, contoh, okay, barang X, okay, nilai dia RM15. Okay, barang Y, nilai dia RM50. So kita boleh nilai satu barang tu lah. Okay, contoh kereta Proton RM10,000. Okay, kereta Honda RM30,000. So kita boleh, setiap barang tu boleh nilai. Kalau sistem barter tak boleh nak nilai kan. Kita tukar tu kan. Tukar contoh ayam dah tukar dengan beras. So, ayam lagi mahal daripada beras. So tak boleh nak, susah nak nilai. So bila ada duit ni kita boleh ukur lah. Okay. Boleh ukur dia. Okay, boleh faham tak kelas? Boleh-boleh kelas? Respon sikit. Boleh. Okay, boleh eh? Boleh. Okay, boleh kita balik kepada function yang ketiga. Okay, function yang ketiga minta orang lain pula baca. Okay, Radiana ada tak? Dah masuk dah ke? Nur Radiana ada tak? Dah masuk ke? Belum berjaya masuk ke? Macam mana? Ada tak ada? Tak ada? Tak ada. Nur Radiana ada tak? Tak ada.
Tak ada minta Siti Nur Afifah. Ada tak Siti Nur Afifah? Ya, saya. Okey, boleh tolong bacakan. As a store of value, money can be a store of value due to its stability and durability. Money enables people to store wealth for a long time. In a stable economy, due to the value of money, people tend to store wealth in the form of money, savings deposit, fixed deposit, and current deposit. In financial institutions, because the accumulation of money means the accumulation of wealth. The function of money as a store of value can solve the problem of storage of perishable goods or all, sick or dying animals in the better system. Okay, terima kasih. Alright, okay. So, tak macam sistem butter kalau kita simpan kita punya beras tu, barang-barang bahan mentah tu untuk pertukaran tu, ia akan rosak, betul tak? Okay, so kalau kita guna wang ni, kita boleh simpan lah. Okay, boleh simpan. Memang lama lah boleh kita simpan kalau kita simpan kat bank tu. Okay, kalau kita bertahun-tahun, kita boleh simpan. Okay, mana store value, stability and durability lah. Stabil. Okay, dan tahan. Durability ni tahan lama lah kan. Okay, bertahun-tahun kalau kita simpan, dia tak rosak kan duit tu kan. Okay, tapi kalau kita simpan kat rumah tu, mungkin duit tu akan rosak lah. Kalau simpan lama-lama kan. Okay, ha, tapi kalau kita simpan dekat bank, ha, so duit kita akan situ lah. Okay, takkan kurang lah nilai dia kan. Ha. Okay, so kita boleh simpan lah kat, apa, sebagai saving deposit, fee deposit atau current deposit lah. Okay, bergantung kepada tu. Okay, dan ia takkan ada problem untuk barang tu rosak. Okay, okay, barang tu rosak ataupun lama lah. Okay, macam kita. Okay, yang menyebabkan apa, animal pun barang ternakan tu mati dan sebagainya lah. Okay, ada soalan tak? Ada. Sebagai tempat simpanan eh, wang tu kita boleh simpan kan, boleh simpan. Okay, kita balik kepada function yang seterusnya. Okay, ni the standard of deferred payment eh. Okay, nak minta seorang. Okay. Kembali tadi. Nurul Alisa ada tak? Nurul Alisa. Dah masuk ke belum? Ada. Ya, okay, boleh tolong baca kan? As a standard of deferred payment, many economic activities expand due to credit and loan facilities from commercial banks. Purchases using credit facilities enable buyers to take positions of goods and service immediately and make payment in the future. Alright, okay, standard of deferred payment lah. Okay, di mana kalau kita gunakan wang ni, so contoh kita nak berhutang senang lah. Okay, kita nak hutang kredit. Okay, atau kita nak hutang senang lah kan. Okay, kalau kita hutang RM10,000, so kita akan bayar lah apa RM10,000. Okay, campur dengan mungkin ada dia punya interest sikit lah kan. Ada interest plus-plus sikit lah. Okay, so bila ada wang ni, function dia mudah lah. Okay, untuk kita apa menilai apa untuk sebagai standard of deferred payment lah. Okay, kalau kita nak bayar kemudian. Okay, so many economic activity expand due to credit and loan facility from commercial bank. Okay, purchase using credit facility enable buyers to take position of goods and service immediately and make payment in the future. Okay, so boleh beli cara hutang lah, maksudnya senang lah kalau kena guna wang ni kan. Okay, kalau kita tak gunakan situ, tak ada wang ni agak sukar sikit lah. Okay, kita, untuk kita menggunakan, bila kita nak beli barang secara hutang. Okay, ada soalan tak kelas? Function-function wang, boleh tak? Ada. Okay, ada eh, boleh faham eh. Okay, itu adalah fungsi-fungsi wang eh, fungsi-fungsi wang. Okay, di dalam ekonomi. Okey, seterusnya kita tengok ni ialah karakteristik ataupun ciri-ciri eh. Karakteristik ni ialah ciri-ciri eh. Okey, ciri-ciri lah. Okey, ciri-ciri wang. Okey, yang pertama ialah acceptability. Okey, acceptability tu diterima lah kan. Macam di Malaysia, diterima ringgit Malaysia kan. Di luar negara tu, di Amerika, dolar sebagainya lah.
Okay, kemudian durability, tahan lah. Okay, tahan. Okay, kemudian diversibility, stability, portability. Portability ni mudah alih lah kan. Stability ni stabil lah. Okay, kemudian divisibility ni apa dia maksudnya mungkin diterima kot rasanya. Begitulah. Okay, ni antara ciri-ciri wang lah. Okay, antara ciri wang. Okay, contoh kita ada wang, kita ada macam pelbagai jenis wang antaranya wang kertas, kemudian ada wang shilling, kemudian juga apa wang yang guna cek dan sebagainya lah. Okay. Okay, stability kita tengok satu persatu. Okay, declaration of money, stability, public must accept money as medium of exchange. So, kita mesti diterima lah. Okay, dia mesti accept money as medium of exchange. Okay, kemudian durability, money must not deteriorate. Dia macam yang rosak lah. Okay, tahan lama lah maksudnya kan. Durability ni tahan lah. Okay, tahan lama lah. Okay, tak boleh mudah rosak lah maksudnya kan. Okey, kalau terkoyak tu biasalah kan, tapi kalau kita simpan dalam wallet semuanya dia boleh tahan lama lah kat situ. Okey, divisibility, money must be easily divided into smaller unit. Ah, divisibility ni maksud divisibility eh. Okey, money must easily divide into smaller unit without affecting value of financial transaction. Okey, maksudnya dia akan mudah dipecahkan kepada nilai yang kecil lah. Okey, ha, contoh kita ada RM250. Okey, kemudian kita nak beli barang RM10 kan. So, kita boleh nak pecahkan dia kan. Ha, itu maksud divisibility lah. Okey, okey, kemudian stability. Ha, dia stabil lah. Okey, dia mesti stabil. Alright, okey. Kemudian portability. Okey, money must portable and not too big or heavy order to transfer easily lah. Okey, malah pada zaman sekarang ni pun wang tunai di wallet pun jarang dah orang bawa kan. Kadang banyak gunakan cek. Ada juga yang menggunakan transfer teruskan daripada bank ke bank. Okey, so, tapi masih ada wang tu masih ada cuma di bank lah. Okey, masih wang. Okey. Okey, ada soalan tak? Ciri-ciri wang. Okey, ciri-ciri wang. Alright, itu ciri-ciri wang. Jangan tertukar dengan satu lagi subtopik yang perlu anda tahu, iaitu apa jenis-jenis wang. Ini jenis, yang tadi ciri-ciri, yang ini jenis-jenis wang. So, jangan tertukarlah. Okay, ini jenis-jenis wang. Tadi itu ciri-ciri wang lah. Okay, yang ini ialah jenis-jenis wang, type of money. Okay, so jenis-jenis wang ada berapa, iaitu commodity money. Kita ada commodity money, kita ada fiat money, kita ada legal tender, token money, demand deposit. Okey, apa itu kita tengok satu persatu lah. Okey. Okey. Alright, okey, commodity money. Okey, minta seorang tolong bacakan. Anis Syairah ada tak Anis? Ada tak Anis? Ya. Yeah. Okey, boleh tolong bacakan apa jenis wang yang pertama, type of money yang pertama. Type of money, commodity money. Any item that has its own value and is used as a means of payment. Each tobacco, curry, shells, cigarette and so on. Okey, ni ialah jenis wang kan. Walaupun pada zaman sekarang ni apa ada juga yang masih menggunakan komoditi. Komoditi ni maksudnya barang eh. Okey, komoditi maksudnya barang lah. Masih ada lagi yang menggunakan barang, maksudnya masih ada sistem barter tu masih ada tapi tak banyak lah. Okey, masih tak banyak guna lah. Mungkin di kawasan pedalaman ke mana yang negara yang mundur tu mungkin dia masih menggunakan barang sebagai wang lah. Okey, antaranya mungkin ada yang menggunakan rokok sebagai weight. Dululah ada lah kan. Sekarang ni mungkin dah tak ada dah kot. Okey, curry shell ni maksud contoh inilah. Okey, apa cigarette ni rokok juga ni dan sebagainya lah. Okey, commodity money lah contoh wang yang pertama lah. Okey, jenis wang yang pertama. Okey, ada apa tu? Tai, ha ni. Dululah, okey. Commodity money. Okey, yang ini yang terbarulah antara yang biasa kita pakai, anda pun tengah pakai sekarang ni kan. Okey, Nurin Aisyah ada tak? Nurin Aisyah.
ke dah okey ke belum dia punya? Ada. Okay dah. Ada. Okay, boleh bacakan contoh jenis money yang kedua. Fiat money. Any item that a government orders or declares as money. Fiat money is issued by the central bank of a country. Fiat money includes coin and paper money. Alright, okay. So, okay. Terima kasih. Alright, okay. So, fiat money ni ialah duit tu lah. Okay, di mana ia adalah includes coin and paper money lah. Okay, duit kertas. Okay, dan juga duit shilling tu lah yang dikeluarkan oleh bank central bank lah. Okay, central bank atau bank negara lah kalau Malaysia. BNM lah, Bank Negara Malaysia akan cetak lah wang ni kan. Okay, akan cetak wang ni lah. Okay, kita ada RM5, RM10 tu wang kertas dan juga wang. Wang ni memang digunakan lah untuk urusan tunai lah kan. Kita keluarkan cash untuk kita membeli belah di pasaraya lah. Okay. Okay, kita pergi kepada yang seterusnya. Okay, legal tender. Okay, Anis Syairah dah tadi. Diana dah masuk ke belum? Ada Diana? Masalah lain? Tak ada Nur Alia Sabrina dia tak? Nur Alia Sabrina. Dah masuk ke belum? Belum lah, tak masuk lah. Cik Sofi tak masuk juga lah. Tak ada lah hari ni. Okay, Nur Hasrin Ayu dah tak? Nur Hasrin Ayu. Saya. Ada lah. Okay, tolong bacakan. Apa itu legal tender? Legal tender. Paper money that is legally accepted within a country. Notes issued by the central bank and must be accepted as the medium of exchange. In Malaysia, the ringgit Malaysia is the legal tender of any payments. Alright, okay. Terima kasih. Okay, legal tender. Kenapa ni legal tender? Tender ni maksudnya macam kertas lah sebenarnya. Okay, legal ni ialah yang dibenarkan lah. Okay, maksudnya dibenarkan dari segi undang-undang lah. Okay, so ya sebenarnya ialah duit kertas. Legal tender ni sebenarnya duit kertas. Okay, duit kertas. Okay, duit kertas yang dicetak oleh bank negara, sesebuah negara tu. Kemudian diterima lah. Contoh yang ni lah, duit ni RM5, RM10, okay, dan ni lah. Okay, duit ialah duit kertas lah. Okay, legal tender maksudnya duit kertas lah. Okay. Contoh di Malaysia RM lah. Okay, di luar negara bergantung lah. Baht ada, rupiah ada kan. Bergantung kepada negara tersebut. Okay, boleh kan? Legal tender kan? Tak ada masalah. Okay, kemudiannya token money atau token money ni ialah duit shilling lah. Okay, duit shilling eh. Okay, duit shilling. Okay, duit shilling. Okay, legal tender ialah duit shilling eh. Okay, contoh 5%, 2%, 10% di Malaysia lah. Okay, boleh eh kelas? Ada soalan tak? Type of money. Boleh. Hello. Respon sikit. Boleh. Ya, okay. Kalau boleh kita pergi kepada ini demand deposit. Okay, minta seorang tolong baca. Okay, mungkin kena ada orang lain. Inilah ulang balik eh. Alright, Farah Hanis boleh baca. Farah Hanis ada tak? Okay, boleh baca. Apa itu demand deposit? Money that is transferable by way of check. This is generally accepted by the public since the issuing authority is trustworthy. Demand deposit are also known as bank deposit or current account. Example, demand deposit of 1,000 can be used to purchase a washing. Alright, okay. Terima kasih. Okay, demand deposit ataupun lebih dikenali sebagai biasa pelajar account semua tahu kan? Okay, check. Okay. Alright, di mana kalau kita nak ada nilai yang besar. Contohnya ni kan 100
RM23,456.78. Okay. So kalau kita nak keluarkan duit kertas dengan ataupun nak keluarkan duit shilling, memang banyak kan. So bahayalah. Okay, bahaya. So satu jenis wang yang dalam ekonomi kita panggil demand deposit. Demand deposit ni maksudnya cek lah. Okay, cek. Cek yang kita keluarkan tu lah. Kita keluarkan oleh yang kita keluarkan oleh bank dan kita guna untuk bayar amount yang besar kat situ lah. Okay. Biasa cek ni dia berpalang lah. Nampak sini kan dia berpalang kat situ. Okay, dia selamat. Okay. Semua tahu kan dia selamat kan. Sebab dia akan dibayar pada nama yang tertulis kat sini je. Okay. Siapa yang tulis nama dia kat sini je yang boleh dapat duit tu lah. Okay, dia berpalang. Okay. Biasanya cek dia berpalang lah. Okay, yang jumpa duit, jumpa kalau cek tu cicici hilang. Okay, benda orang lain jumpa dia tak boleh tunaikan lah sebab dia berpalang. Okay, dia selamat lah. Okay, sebab tu kita boleh letak nilai yang, sebab tu dia ringan kan kalau ni pun keping kertas je. Tapi nilai dia bergantung lah, kita boleh tulis kat situ. Yeah, kalau pelajar di AT tak kenal cek memang nak kenal ni. Okay, semua kenal kan? Alright. Boleh-boleh kelas? Boleh? Hello, hello. Boleh. Okay, boleh. Kita pergi kepada yang sudah tak ada dah. Okay. So, dah selesai. So, harap semua boleh jalan lah. Okay, untuk wang, dia punya jenis, apa dia punya, apa itu sistem barter, kelemahan dia. Okay, kemudian jenis wang. Okay, kemudian karakteristik dia. Okay, so kena tahulah. Okay. Okey, sebenarnya kita balik kepada money demand. Okey, kita balik kepada money demand. Sebelum tu kita recap sikit. Ini type of money. Karakteristik, anda boleh ingatlah ciri-ciri ya. Jangan tertukar ciri-ciri dengan type. Sangat ada ramai yang tertukar kat situ lah ciri-ciri. Okey, ciri-ciri dengan jenis. Okay, so make sure bila baca soalan tu, baca soalan dengan teliti. Okay, dia nak karakteristik ke atau dia nak type? Okay, dia nak karakteristik ke nak type? So make sure berhati-hatilah bila baca soalan tu. Okay, kalian takut tertukar kan sebab dia bukan macam sama je kan. Dia punya ciri-ciri jenis. Okay, so jangan confuse. Okay, so make sure kena ni lah. Okay. Alright, so kita boleh balik kepada subtopik seterusnya. Sebenarnya yang subtopik yang pertama ni mudah faham kan? Tapi yang subchapter yang kedua ni, okay, kita nak tengok tentang money demand. Okay, money demand lah. So anda kena tahu tentang permintaan wang lah. Okay, permintaan wang. Okay, wang ni biasa diminta oleh kita lah. Okay, pengguna kan? Diminta oleh pengguna-pengguna untuk membeli barang-barang dan juga perkhidmatan lah. Okay, untuk beli barang perkhidmatan. Alright. Okay, so the definition of demand for money. The demand for money is the desired holding of financial asset in the form of money. That is cash or bank deposit lah. Okay, cash atau bank deposit lah. Di mana wang apa? Financial asset. Di mana cash dan ini kita simpan dekat kita punya rumah kat wallet tu semua tu lah. Bank deposit ni yang kita simpan kat bank lah. Okay, yang kita simpan dekat bank. Okay, boleh faham tak kelas? Dia punya definition, demand, permintaan wang. Okay, demand of money, boleh tak? Boleh. Okay, dia adalah apa permintaan. Okay, untuk memiliki lah, memiliki sama ada cash ataupun duit dalam bank lah. Okay. Alright, okay. So, ni ialah kindness, liquidity preference theory of interest. John Mike Keynes. Okay, ni adalah pakar ekonomi lah. Pakar ekonomi lama dah ni. Okay, lama dah meninggal dunia eh. Alright, okay. So, mungkin seorang boleh tolong bacakan lah dia punya apa dia punya kata-kata dia tu. Okay, apa yang dimaksudkan dengan apa tiga tujuan. Tujuan wang eh. Tujuan permintaan wang tu lah. Okay. Alright, so Radiana masuk dah? Ada tak? Tak dapat masuk lagi? Tengok macam ada tadi. Tak ada lagi eh. Okay. Oh, Alia Sabrina dengan Cik Sofi pun tak masuk lagi eh. Tak ada eh. Okay. So nak minta Nurul Alisa Atirah ada tak? Ada.
Okay, boleh tolong bacakan. Keynes Liquidity Preference Theory of Interest, John Maynard. According to Keynes, people wish they prefer to hold their assets in the form of cash, even though money deposit in the bank will make them earn interest. Keynes was of the opinion that the demand for cash in an economy is influenced by three main motives, which is transaction motive, precautionary motive, and speculative motive. Okay, terima kasih. Okay, so kindness ni secara mudah dia sebenarnya, okay, motif eh. Tiga tujuan utama permintaan wang, money demand. Okay, utama ialah transaction. Kedua ialah precautionary dan kedua ialah untuk speculative lah. Okay, apa itu dia? Okay, transaction, precautionary dengan speculation lah. Okay, three purpose of money eh. Okay. Itu speculation dan juga. Itulah. Alright. Okay, so dari segi transaction, the amount of cash need of transaction populated by level of income. Okay, when income increase, the inflation or also inflation in the future will increase. Therefore, the demand for money after transition will increase and vice versa. Okay, so antara tujuan utama permintaan wang ialah untuk berurus niaga lah. Okay, berurus niaga lah. Tak kira apa saja urus niaga, untuk bayar bil ke, untuk apa ke, untuk beli barang dan sebagainya lah. Okay, transaction ataupun untuk urus niaga lah. Okay, urus niaga yang dipelbagai lah kan, nak beli barang, nak bayar gaji dan sebagainya. Okay, soalan tak? Motif pertama permintaan wang untuk urus niaga. Urus niaga ni semua boleh faham kan? Boleh tak kelas? Response boleh. Okay, boleh. Eh? Okay, boleh kita pergi kepada precautionary. Precautionary ni minta seorang tolong baca lah. Okay, Ugi Suhari tolong baca kan? The amount of cash for unexpected expenses, for example, hospital bills or car repair bills. Firm need cash to pay for unexpected expenses, such as bill for the repair of factories damaged in disaster, or as payment for raw materials that suddenly increase in price. Alright, so precautionary. Precautionary ni maksudnya untuk kecemasan lah. Okay. Kecemasan. Okay, ada apa selain daripada untuk urus niaga? Okay, wang ni juga diminta atas sebab kecemasan. Okay, caution kan, nampak caution. Okay, caution ni maksud kecemasan lah. Okay, of cash for unexpected. Sebab kita tak boleh jangka kan masa depan macam mana, tiba-tiba apa sakit dan sebagainya kan, atau tiba-tiba kereta rosak. So, antara tujuan permintaan wang untuk kecemasan lah. Okay, untuk kecemasan. Okay, boleh tak kelas? Boleh-boleh? Respon sikit. Ya, yeah, boleh. Okay, boleh eh. Ha, yang pertama ialah untuk urus niaga. Yang kedua ialah untuk kecemasan. Okay, ke yang seterusnya, speculation. Okay, speculation ni minta seorang lah tolong baca. Alright, Nurin Aisyah? Ada tak Nurin Aisyah? Hello, hello, Nurin Aisyah ada tak? Tadi ada, tapi hilang pula. Mana Nurin Aisyah ada tak? Okay, bateri habis. Hello, hello, tak ada? Ya, okay, tak ada, minta Nurul Hafizah lah, Nurul Hafizah. Okay, Nurul Hafizah ada. Hello, hello. Nurul Hafizah ada tak? Hello, apa semua senyap ni ada tak? Yang lain ada tak? Cuba respon sikit. Okay. Nurul Hafizah ada tak? Ada. Mana Nurul Hafizah? Ada.
Ada? Ada tolong baca kan? Mana? Okay, dapat baca tak? Activities. Speculative activities refer to future prediction of bonds and stocks. Thus, as engage in bond and stock transactions for the purpose of generating profit. In the bond market, people need cash to buy bonds when they expect interest rates to rise. Alright. Okay. Terima kasih. Okay. Speculation atau spekulasi untuk spekulasi. Okay, biasanya spekulasi ni berkaitan dengan investment ataupun pelaburan lah. Okay. So, perbandingan speculative activity. Speculative activity ni biasanya berkaitan dengan pelaburan ataupun investment lah. Okay. Berkaitan dengan bond, berkaitan dengan stock. Stock ni ialah apa? Saham lah. Okay, saham. Okay. So, wang ni penting lah sebab bila apa, kita kalau apa kalau saham tengah naik ataupun ni biasa orang akan belilah saham pasaran saham tengah bagus, so orang akan minta wang yang banyaklah untuk membeli saham. Okey, so bila market when bond they expect interest rate to rise, so, kalau ada dalam bond market ataupun pelaburan bond, okey, so orang akan perlukan cash lah untuk membeli ya, sekiranya interest rate tu naik, sekiranya interest rate untuk bond tu naik tinggi. Okey, okey, boleh. Tiga motif permintaan wang. Boleh tak kelas? Boleh. Okey. Okey, so ni ialah curve. Curve. Money curve. Okey, dia punya keluk lah. Keluk dia. Okey, quantity of money kemudian interest rate. Okey, kalau kadar interest naik, so orang akan kurang inilah. Kurang inilah, okay, kurang minta wang lah. So kalau interest rate rendah, orang akan minta wang lebih lah untuk speculation. Okay, that section and plus cautionary kat situ. Bawah tu speculation, tak apa ni, tak ada ni sangat apa ni, sekadar off je lah. Okay, okay, habis dah. Okay, ada soalan tak? Kelas tentang demand of money. Tak ada. Okay, so kita stop sampai sini dulu lah untuk hari ni . So untuk hari ni kita just sampai subchapter demand of money, yang supply of money dan seterusnya kita akan sambung nanti next class. Okay, kita akan sambung next class. So untuk aktiviti hari ni, untuk aktiviti hari ni saya nak anda buat apa, sama macam Sidos ni, Radiana nampak macam online tapi kenapa dia tak masuk? Okey. Cik Safi kenapa angkat tangan? Ada soalan ke? Tak ada, Cik. Tak ada. Tertekan. Okey, so ada 14 orang. Sepatutnya ada 15 orang kan? Okey, ada yang bukan, ada yang baru masuk ni. Okey. Radiana dia dah masuk dah ke? No, Radiana. Ke line tak clear ni? Macam dah masuk dah kat sini. Tak ada lagi . Mungkin mic rosak lah agaknya. Okay. Alright, so untuk aktiviti hari ni sama juga macam yang minggu lepas. Saya tengok ada yang semua dah hantar lah. Okay, saya nak anda pergi dekat Sidos, sama je macam aktiviti minggu lepas. Okey, pergi dekat Sidos dan Sidos tu boleh buat forum lah. Okey, boleh buat forum. Okey, dalam ni boleh masuk kan, boleh nampak sini kan. So boleh masuk dekat sini. Okey, dan boleh jawab lah soalan dalam ni. Sama macam aktiviti minggu lepas. Okey, boleh tak kelas? Boleh. Okey. Alright. Okey. Okey, ni soalan dia lah. Okay, so boleh masuk nanti. Okay, dalam kita punya Sidos tu, Okay, pastikan anda jawab yang kelas DAT2B punya lah.
Okay, untuk forum ni forum. Okay, forum ni di AT2B punya kelas. Okay, subchapter 1 punya aktiviti. Okay, boleh eh? Okay, so boleh buat, boleh buat sekarang ataupun kemudian nantilah suara semua hantarlah. Okay, kalau forum yang topik 5 pun saya tengok semua hantar dah. Okay, bagus. Alright, so ada soalan-soalan tak? Kelas? Tak ada. Okay, so tak ada, kita ada kurang bagi ada apa sejam lah. So sejam ni saya bagi masa untuk anda jawab dekat forum tu lah, jawab soalan dekat forum tu eh. Untuk subchapter 1 ni, tak petang tak boleh belajar panjang-panjang kan, nanti tak masuk pula. Okay, so setakat ni saja kelas kita untuk hari ni. So insyaAllah kita jumpa nanti pagi Jumaat kan, pagi Jumaat. Okay, sekian, terima kasih semua atas perhatian. InsyaAllah kita jumpa lagi pagi Jumaat nanti. Alright, okay. Assalamualaikum dan terima kasih. Terima kasih, Cik. Salam. Okay, sama-sama. Terima kasih. Terima kasih, Cik.